ene ne atun tele atun atun mule basori mule nini liu ha Itai ya oke muntah di sana atun le atun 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 Buntang. Para lah, Isa, Isa. Isa tang. Oke. Halus, halus. Kelarang. Kelarang nih. Kelarang, kelarang. Dia ada kelarang nih. Ah. Ini mah atung, atung. Ah, ah. Terbaik kutuk. Tosilah, ay. Tosilah. Hatung, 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 bing. Icai, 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 icai. Icai ini kelarang, kelarang. Kelarang ini. Ah, sana. Durbawin, durbawin, durbawin. Durbawin. Icai pun durbawin. Ya. Ya, kelarang sana. Icai tentu kelarang, halus, kelarang, kelarang. Ya, sini. Tuntun, tuntun, tuntun. Tuntun. Tuntan, tuntan. Ya.